orang dah lupa dah. Masa kita announce bajet, bantuan kesihatan mental tadi Prof Dok cakap kita bagi 24 juta. Kesihatan mental sikit. Orang sampai jadi tak betul ya, kesihatan kes naik tinggi ya. Datuk Narimah kata kes mental ni makin tinggi. Bantuan kepada jasa, orang lupa. 81 juta. Kes mental 24 juta. Pasti bahawa jasa dapat 81 juta. Jasa mental kot. Lebih mental. Lebih mental. Prioriti kita kurang. Kita duit tak cukup, tapi kita bagi bonus, nanti orang mahu saja, penjawat orang. Better bagi kepada orang miskin. Miskin. Ini lebih afdal. Prioriti kita silap. Sebab yang buat polis ini, prioriti dia tak buat betul. Yang jaga, ada beberapa contoh. Jaga pelaburan. Pelaburan kita kurang tadi saya cakap 50%. Menteri buat apa? Dia pergi Johor, pergi basuh longkang. Allah. Tengok. Bukan pergi jumpa investor. Apa cerita? Menteri yang jaga duit, busy nak basuh tu pun pergi jogging. Investor tak mau jumpa. CEO, apa nama, European Chamber of Commerce kena tulis. Kata tak boleh nak jumpa pun tak boleh. Bila dah tak mau jumpa, jadi polisi diuhara. Contoh senang, PKP minggu lepas. Syarikat otomotif buat kereta. Mula kata boleh, besok announce kata tak boleh. Lepas 2 hari kata boleh, 3 kali tukang. Toyota dengan, saya tulis, Toyota dengan Honda tutup kilang. Tutup, tutup kilang. Dia ni pelabur besar. Gaji ramai orang Malaysia. Termasuk ramai yang hilang kerjaan. Orang kerja, apa message kita bagi? Huru hara. Satu lagi, saya tak faham macam mana bila buat keputusan kena ada scientific methodology behind us. Why we decide certain things? Buka sekolah. 12 hari bulan Januari, menteri kata buka sekolah 20 hari bulan. Hari ni ya. 16 hari bulan kita tutup. Masa dia announce 12 hari bulan, mak apa cari duit, pergi beli baju. Bank, pergi beli baju. 16 bulan kita tutup. Macam mana buat keputusan, buat huru-hara. Dan tak ada data analyst terhadap benda tu. Mungkin malas ataupun tak tahu, orang rambut belah tengah jangan percaya. Menteri rambut belah jangan percaya.